Assalamualaikum, good morning YouTube. Haa, okay guys, so hari ni saya masih lagi di Armour Blaze. Saya tu hari tak nak buat kat sini tau. Saya tu hari sini ada logo team kat sini kan. Yang tak nak, tak nak rap. Pasal fikir macam tak kena sekali orang rumah. Semasa saya balik ride dengan King lekas tu, logo team tu dah hancur dah. Dia duduk gesek-gesek. Agaknya masih kat sini kan, dia gesek-gesek-gesek gitu kan. Sampai dah ada calar dah ni. Nampak tak? Oh, aku pun tercalar ni. So, ingat nak pasang kat sini ke? Atau tengoklah dia nak pasang sini ke? Atau pulang pada dia lah nanti. Saya pun malah nak fikir pasal selama ni motor saya tak pernah ada wrapping pun. PPF ke apa ke, tak ada calar-calar malah pun. Tapi bila kita dah start fikir, calar tu dia datang. Okay, jomlah. Tu motor member pada kat dalam tu. Brother Bud. Jom. Okay guys, so dah nak mula nak pasang. So sini professional lah. Dia siap ada tempat dia letak kita punya saddle bag lagi. So jangan risau tentang anda punya box. Dia orang buka. Dia orang buka pun professional. Ada setengah tu terlampau kasar dia orang buka. Sini jangan risau, hantar je motor anda di sini. Jangan risau. Ni saya khawatir ni. Bat-bat. Oh, dia buat dia punya motor diam-diam ni. Ni model CVO ya. Road Glide CVO. Fuh, ganas tu. Okay guys, so saya dah hantar dah motor tadi dekat Armour Blaze. Saya rasa saya tak nak tunggu. Pasal nampak dua orang pun busy sekarang. Alhamdulillah makin banyak pula motor hantar kan. Patutnya saya dah siap dulu. Baru orang ramai kan. Ini tak dah ramai pula. So alhamdulillah lah rezeki dia. So saya sekarang ni nak on the way ke Balai Polis Pandang Indah. Saya ada mendapat permohonan untuk keluar daripada kawasan pasal ada urusan di KLIA esok. So saya pun first time baru nak isi borang ni. Tak pernah-pernah pun tak minta borang apa, borang nak keluar negeri, borang penerbasan, borang kebenaran kan. First time, so harap-harap senang lah kot. And then esok dah settle kerja. Harap-harap kerja esok ni penting kat kerja esok ni. Nanti dah settle kerja tu saya info lah apa yang kerja yang saya buat. Lepas ni saya nak pergi post. Terima kasih kepada semua yang support Tembok YP, support saya. And then lepas tu nak bagi 7-7, saya ingat nak beli patches untuk wife saya, nak kapalkan jaket dia. Lepas tu kalau ada rezeki nak pergi jumpa Abang Latif dekat Pertama. Lepas tu barulah saya nak ke Armour Blaze. Alright, hari ni banyak santai-santai, kemungkinan tak ada nak naik motor sangat. Alright, jom. Okay, alhamdulillah dah diluluskan. So esok saya bolehlah keluar daripada wilayah Kuala Lumpur dan juga Selangor. Kita ke KLIA. And I'm leaving on a jet plane and I don't know when I'll be back again. Din, bang. Okay tak? Okay bang. Apa ni? Okay, so sekarang ni kita dah sampai kat Route 77, Halil Division Kuala Lumpur. Banyak barang baru ni. Hai Cik Busy kita. Yo, baju muda-mudi lah. Smart. Yo, smartnya. Awal. So saya hari ni nak beli patches, saya nak. Mana dia saya? Mana jaket je? Saya nak beli patches untuk rumah saya. So daripada jaket biasa ni, brand biasa je ni. Tapi kita nak ubah dia jadi brand Harley Davidson. Pasal dia ni padang kecil, payah nak cek jaket. Jaket ni pun jaket murah je, RM100 ke apa tu hari beli. So kita nak beli patches, nak try tampal. Dan kita pun dah beli, nak pergi jumpa Abang Latif. Jom. Kita tengok apa ada Abang Derek. Tengok dia punya vest. Banyak cantik tu. Lama dah saya cari benda ni. Ada untuk kita letak kunci. Kita boleh letak kat sini lah. Kunci kita gantung. So yang saya suka tu pasal dia Harley Owner Group punya badge. So smart. So ni jaket dia tadi, simple plain, pun dalam satu lebih kalau orang masih beli. Tapi pasal nasib baju dia tak jumpa selalu, so kita custom. So kat sini ada beberapa jenis patches. So saya ambil Ladies of Harley untuk letak tepi tangan. Ini tak belakang, yang ni letak depan juga lah. Nanti lepas ni kita jumpa dengan Abang Latif. Kita usahakan dia lah, suruh dia jahit.
orang berminat cari fizi. Oh ni pun menarik kan ni kalau taruh ni. Ada color kontras juga kat tepi kan. Okay. Lagi banyak kan, lagi habis duit banyak ni. Tapi pasal pattern ni kita boleh buka balik kalau tak. Okay, so sekarang ni kita orang berada di Pertama Komplek. Dah sampai ke kedai Abang Latif tadi dah message dia. Dia sekarang dah pakai WhatsApp lah. Dah maju. Hui. Oh. Assalamualaikum bang. Lain macam cara nak masuk eh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Siap bang? Ya. Lama kita tak jumpa. Malam. Siap bang. Okey, lain. Kena pakai logo, pergi pakai ada selai kat belakang tu. Okey, dah selesai dah. Udin, awak punya ke? Hai, jangan apa. Nak tanya ke belum? Belum. Okey, so sekarang kita orang nak on duit ke 77 balik. Bombos lah. Nak ke 77 balik, lepas tu kita orang nak pergi motor dekat Armor Blaze. Jom. Okay guys, so sekarang ni dah sampai balik dekat Armor Blaze. So, ngam sampai sini. Okay. So, biasa kaki kena kat sini kan. Nak kena kat sini tu jarang-jarang sekali lah. Pasal kalau kena pun masa nak naik sekali je. Tapi kalau kata masa tengah ride tu memang kadang-kadang kesana kan. So, okay lah. Sikit. Ni semua dah ada. So okay lah, kita on the bike. Tak apa-apa, kita sambung ni esoknya video. Hari ni dah kira selesai lah. Jom. Ah, tu dia. Boy lah. Boy, thank you boss. Happy Deepavali ya. Alright. So okay guys, saya dah ambil motor A5 abang saya ni. Terima kasih dekat boss Alex. So boleh tengok, inilah dia rupa motornya. Alhamdulillah, sedikit sebanyak kita bagi cantik balik lah. Cuma next exhaust lah nak kena tukar. Ni brand apa ni? KSR. Bunyi pipe eh. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, lain macam bunyi dia. Starter ada, tapi abang saya pergi buka dia punya starter kan. Jadi tak boleh pakai starter. Padahal wiring dah beli baru lah. Jom kita balik. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Ui Allah. Wah. Sama-sama salah pada muka. Okay. First impression, motor barai. Ada lingan. Ini bukan ada lingan, ini ada berat lah. Berat gila kalau potong balai ni. Allahuakbar. Baiklah, nanti kita belanja dia, kita repair sikit-sikit apa yang patut. So terima kasih dekat boss Alex kerana melayan kerenah saya waktu proses membaik pulih motor abang saya ni. Banyak sebenarnya nak kena buat ni. Enjin dia berat sangat ni. Apa hal ni? Brek sangkut ke apa? Boleh lah. Side mirror tak ada. Nanti beli baru. So okey lah guys. Saya rasa video saya cukup sampai di sini. Cukup sudah. Cukup sampai di sini saja. Okey, terima kasih kerana menonton. Kita jumpa lagi di episod yang akan datang. InsyaAllah yang baik. Yang baik. Saya akan cuba buat yang terbaik. Okay guys, terima kasih. Terima kasih. Assalamualaikum, bye-bye. Ya Allah, tahulah bagi signal. Main-main lah ini hari. Oh, grip baru. Letup-letup lah bunyi. Corner sikit.
Tak laju man. Aduh. Ada belak lah. Okay lah guys. Assalamualaikum. Bye bye. Terima kasih. Apa hal tu? Eh, macam je. Job ke apa? Tapi biasanya kalau macam tu abang polis mesti kereta tu ada hal. Oh, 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 oh. Eh, macam je kau kan. Rasa ya dah ni polis. Haa tu. Oh, break kurang mantap lah. Nanti kita buat apa, operasi motor abang saya ni.